Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao hao, ya pilih orang kini balikam. Hari ini saya bersama dengan empat calon bagi muda. Ada lagi tiga yang berada di kawasan masing-masing. Cuma saya nak mulakan dahulu dengan ucapkan terima kasih kepada anak Johor kerana memberikan peluang kepada muda untuk bertanding, berkhidmat, untuk dinilai prestasinya. Menang atau kalah, politik khidmat itu tetap akan diteruskan. Saya maklumkan kepada mereka semua, teruskan kerja di Lakin, teruskan kerja di Bukit Pemai, teruskan kerja di Pahit Raja, Bukit Kepung, Macam dan di Puteri Wangsa. Kerana ini adalah tanggungjawab kita kepada pengundi-pengundi, menang atau kalah, kita tetap perlu berkhidmat sebaik mungkin. Dan kita perlu jadi pembangkang yang padu, pembangkang yang berkualiti untuk memastikan sistem semak dan imbang yang baik supaya rakyat Johor dapat pembelaan yang sewajarnya. Pada masa yang sama, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada anak Johor kerana memberikan peluang kepada saudari Amira Aisyah. Setakat ni kalau ikut maklumat rasmi, bukan tidak rasmi ya, mengikut orang yang telah pun dikumpul dan telah diumumkan SPR, kita telah pun menjumlahkan 160 daripada 184 peti undi di Dun Puteri Wangsa. Itu hanya sedikit saja lagi untuk dikira, dan mengikut 160 ini, Amira majoritinya sangat besar, itu 8,300. Serasa kita semua dalam bilik ini akui bahawa muda sebagai sebuah parti yang baru bertapak dalam tempoh masa 2 bulan, yang kita akui kita parti yang baru, newbie, underdog, tetapi kita berniat ikhlas ingin berkhidmat sebaik mungkin, ingin membawa politik yang baru bukan saja di negeri Johor tetapi di negara Malaysia secara keseluruhan. Dan jelas kalau kita lihat prestasi muda dengan gandingan rakan-rakannya, kalau kita lihat contohnya di Dun Pemai, di Tenang, di mana muda came in second with a very strong lead, 30-35% sokongan anak Johor. Dan pada masa yang sama, tidak ada kerusi di mana muda hilang deposit walaupun peratusan peluang mengundi sangat rendah. Dan kita akui sebagai parti yang baru bertapak 2 bulan memang tidak mudah, khususnya apabila muda perlu menggunakan benderanya sendiri yang baru disebarkan. Tetapi saya rasa mara ke hadapan, kita perlu buat kerja dengan jauh lebih baik, lebih kuat. Menang atau kalah, politik khidmat itu perlu diteruskan juga. So, itu update daripada kami setakat ini, dan kami akan memberikan maklumat from time to time sebab daripada semua kerusi-kerusi masih belum ditamatkan lagi daripada segi penyiraan saluran. Tapi cuma bagi di Dun Puteri Wangsa itu, di mana tinggal lagi 20 saja saluran yang hendak dikira, tetapi jumlah majoritinya itu amat besar. Sebab itu saya ucapkan tahniah dan takziah kepada Amira Aisyah. Tahniah di atas kemenangan, takziah kerana apabila diberikan mandat oleh rakyat, perlu bekerja keras. The people must always come first. Come first even on top of your personal interest, family's interest. Prioritikan rakyat. Make this a golden standard. Permulaan bagi muda dengan kemenangan ini untuk menunjukkan track record berkhidmat yang sangat baik supaya akhirnya muda boleh bertapak di Malaysia bukan saja pada satu pilihan raya tapi 20-50 pilihan raya yang akan datang. Work hard and work harder. Saya rasa itu dahulu dari saya berkenaan update
Yusan pada malam ini. Kita akan maklumkan from time to time juga. Tetapi lagi sekali, terima kasih kepada anak Johor yang memberikan peluang kepada muda untuk bertanding pada pilihan raya pertama kami dan memberikan peluang kepada seorang calon kita yang akhirnya kini boleh dipanggil yang berkhidmat. Terima kasih. Thank you very much. Amira pula bagi dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tachau dan banakum. Wow. Pertama sekali saya nak berucap dulu sebagai calon Puteri Wangsa, kemudian saya akan berikan sedikit juga sebagai Setiausaha Agung Parti Muda. Alhamdulillah bila seperti yang Wabi Saksari sebutkan sebentar tadi, Puteri Wangsa kita sedang mendahului dengan jumlah majoriti yang bagus. Tetapi bagi saya, kemenangan yang bakal diteraihkan nanti bukan kemenangan saya seorang sahaja. Kemenangan ini adalah kemenangan bagi semua ahli-ahli muda, juga kemenangan untuk jentera-jentera saya yang telah bertungkus lumus daripada awal kempen. Ada antara mereka yang datang daripada jauh, ada yang paling jauh daripada Sabah pun ada dalam kempen 2 minggu. Ramai juga jentera-jentera lokal yang memberikan kepercayaan kepada saya. Perjuangan di Puteri Wangsa sebenarnya bukanlah satu perkara yang mudah juga, kerana kita berjuang bawah bendera baru, bendera muda yang rata-rata orang Puteri Wangsa belum pernah lihat bendera itu. Tetapi dengan berkat pertolongan dan bantuan seluruh pasukan, alhamdulillah kita berjaya meraih kepercayaan rakyat. Dan bagi saya yang lebih penting sekali, apabila saya masuk ke dalam pilihan raya kali ini, gol utama bukanlah untuk menang, tetapi gol utama adalah untuk berkhidmat. Dan this is not the end of the race. Ini adalah permulaan kepada khidmat saya di Puteri Wangsa, dan saya besar harapan saya agar pada masa yang sama orang-orang Puteri Wangsa bersama-sama dengan saya untuk kita membangunkan Puteri Wangsa yang kita inginkan. Itu untuk Dun Puteri Wangsa. Dan sudah tentunya selaku Setiausaha Agung Muda, untuk pilihan raya negeri kali ini fokus saya bukan sajalah untuk Dun Puteri Wangsa, tetapi apabila melihat prestasi kawan-kawan yang lain di setiap dun-dun dalam pilihan raya negeri Johor kali ini, saya amat berbangga untuk menjadi di hampir semua kerusi yang Johor muda bertanding, semua kerusi yang muda bertanding bukanlah kerusi yang mudah. Tetapi seperti yang YB Saksadi sebutkan sebentar tadi, walaupun calon-calon wajah yang baru, bendera yang baru dengan jentera yang orang kata jentera nyamuk, tetapi kita dapat put up a good fight, meraih kepercayaan ramai rakyat. Kita tidak ada hilang di posisi walau di satu kerusi sekalipun, ya. Dan apa yang saya paling pasti adalah saya ada kepercayaan yang tinggi kepada semua kawan-kawan yang bertanding, dan saya percaya bahawa mereka tidak akan juga berhenti berkhidmat di sini saja. Saya percaya khidmat itu akan diteruskan dan kita akan buktikan benda itu pada orang Johor. Sudah tentu ada banyak perkara yang perlu kita teliti dan orang kata analyze selepas pilihan raya ini. InsyaAllah kita akan kongsikan analisa penuh tentang pilihan raya negeri ini daripada perspektif muda kepada semua kawan-kawan media dan juga kepada semua rakyat Malaysia dalam masa yang terdekat. Terima kasih semua. Nanti kita akan berikan kepada thank you, everyone.